Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Soalan, kalau seorang tu masuk dalam masjid, kita masuk dalam masjid, muazzin Tuk Bilal belum azan lagi, apa kita nak buat? Maka kita boleh salat sunat tahiyatul masjid. Dalam ikut dalam mazhab Syafi'i, tak kira lah waktu tu waktu larang atau tak larang, itu dia panggil solat bersebab. Solat apa? Bersebab. Sebab kita masuk masjid, maka kita boleh solat. Lepas itulah setengah orang ni kalau dia mari dekat dengan azan maghrib, dia tak masuk masjid, dia tunggu sehingga azan baru dia masuk. Baik, timbul lagi soalan, kalau sudah kita masuk masjid, muazzin tengah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita nak solat tahiyatul masjid ke kita kena berdiri tunggu sampai sudah azan? Macam nak buat? Ada orang kata kena azan terus, tak boleh tunggu. Ada yang kata kena tunggu sampai sudah. Maka di sini timbul perbincangan para ulama. Ini anda nukil dalam kitab Al-Fiqhul Islami dan juga Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah. Mereka mengatakan, tanda jawapan dia, baqa'ud dakhil ilal masjid qa'iman asna al-azan. Siapa dia masuk, muazzin sedang azan, hendaklah dia tunggu, jangan duduk berdiri kat situ. Sambil apa? Sambil jawab azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita pun Allahu Akbar. Bila zahab Syafi'iyyah wal Hanabilah, menurut mazhab Syafi'iyah dan mazhab Hanbali, dua mazhab ni kata apa? Ila annahu idza dakhala al-musalli al-masjid, apabila seorang itu masuk dalam masjid, wal muazzin qad syar'a fil azan, muazzin sedang azan, lam ya'ti bi tahiyyatin wala bi ghairiha, maka jangan lagi dia solat tahiyatul masjid. Habis dia buat apa? Dia berdiri, jangan duduk. Sebab kalau dia duduk, habislah dia punya tahiyatul masjid. Diri sambil-sambil jawab, kecuali orang uzur. Orang uzur dimaafkan, dia duduk sebab dia solat tahiyah pun sambil duduk dah, itu dimaafkan. Orang sakit lutut, orang tua tak larat nak berdiri, duduk. Bagi orang yang sihat wal afiat, apa dia buat? Lam ya'ti bi tahiyyatin wala bi ghairiha, dia tak boleh salat, dia tidak melakukan salat, dan juga tak ada buat apa-apa. Apa yang dia buat? Bal yujibul muazzin, dia jawab azan, ikut muazzin kata, waqifan, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan berdiri, hatta yafrugha min azanihi, sehingga selesai azan. Bila selesai azan, kita jawab dulu, la ilaha illallah, kita pun selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian kita berdoa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, sampai ke akhir. Bila sudah berdoa, barulah Allahu Akbar. Salat sunat apa tu? Salat sunat apa? Salat sunat qabliyah. Salat sunat qabliyah. Baik. Tadi kata nak solat tahiyatul masjid, sekarang ni sudah bertukar tajuk kepada solat sunat qabliyah. Jawab dia, Nabi SAW dalam hadis Nabi kata apa? Iza dakhala ahadukumul masjidah, apabila seorang itu masuk dalam masjid, la yajlis, jangan sekali-kali dia duduk, fala yajlis hatta yusalli, jangan duduk sehingga dia salat. Maka salat tahiyatul masjid itu sekiranya tidak ada waktu, waktu itu waktu larang atau waktu tak ada apa-apa. Tapi bila sudah azan, maka waktu itu, hak waktu itu sudah bertukar kepada waktu salat qabliyah. Qabliyah zuhur ke, qabliyah asar ke, qabliyah subuh ke, qabliyah maghrib ke. Jadi bila kita salat qabliyah, maka arahan Nabi SAW kata, la yajlis, jangan duduk, tadi berlaku tak berlaku? Sudah terlaksana dengan kita melakukan salat tahiyatul masjid.
solat qabliyah, mana tahiyatul masjid masuk sekali. Tak payah kembar dua. Jangan kata Allah saja nawaitu tahiyatul masjid dan qabliyah maghrib, qabliyah isyak lah. Tak perlu. Kita niat qabliyah aja, usalli. Dah, kita niat saja aku salat. Kalau apa? Sebelum zuhur, maka tahiyatul masjid masuk secara automatik. Ini dalam kitab ni kata Zahabas Syafi'iyah, menurut ulama-ulama Syafi'i, hadis ni, pandangan Syafi'i itu diambil dalam kitab Mughni Al-Muhtaj. Ni kitab Al-Mughni Al-Muhtaj ni dia panggil kitab mazhab Syafi'i. Menarik kitab ni, cantik. Kecuali tanda, kecuali azan yang kedua pada hari Jumaat. Contohnya kita masuk hari Jumaat, muazzin sedang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita nak tunggu ke? Kita nak teruskan salat tahiyatul masjid? Jawab dianya, dia kena salat terus. Kalau salat terus, sebab apa? Sebab lepas pada azan ada apa? Ada khutbah. Maka mendengar khutbah itu menjadi suatu kewajipan bagi orang mari Jumaat. Jadi azan itu sunat, maka kita teruskan. Masuk dalam masjid orang tengah azan, jangan tunggu, solat dulu, Allahu Akbar. Kemudian bila selesai salat, kita tunggu, kita dengar apa? Dengar khutbah. Kalau kita masuk, contohnya awak mari terlewat mari, biasalah ada masyarakat apa-apa lawak mari, kita mari orang sedang khutbah, nak salat tahiyatul masjid ke pakai duduk terus? La, tahiyatul masjid. Sebagaimana sahabat nama Sulait Al-Ghatafani, dia masuk pakai duduk. Nabi kata qum, Nabi kata bangun, salat dulu baru duduk. Salat ringkas 2 rakaat, mana jangan dipanjang-panjang bacaan. Jadi bila kita, Imam Syafi'i kata apa? Naqulu wa na'muru, kami kata dan kami arahkan mana-mana orang yang masuk masjid, imam sedang berkhutbah ataupun muazzin sedang azan, bila yakni pada hari Jumaat, dia tak solat lagi, kita suruh dia solat secara ringkas, 2 rakaat juga ringkas pun, tapi jangan baca panjang-panjang. Kenapa? Sebab arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang masuk, Nabi suruh solat. Jadi takkanlah kita hari ini khutbah kita lebih hebat daripada khutbah Nabi, kena dengar. Maka itu penjelasan yang jelas. Jadi ada orang kata mazhab Syafi'i ini kena duduk, kena solat dulu, jangan dengar azan lah. Itu pada hari Jumaat. Itu pada hari Jumaat. Dan waktu orang khutbah, dengar ni. Ada setengah orang ni tunjuk warak, orang duduk khutbah, dia duduk berzikir. Pegang tasbih besar, duduk berzikir, ngak sini. Lah. Bila orang khutbah, semua aktiviti diberhentikan. Stop. Dengar khutbah, dengar nasihat yang disampaikan oleh para khatib. Mudah-mudahan penjelasan ini mendapat penjelasan, pencerahan kepada para masyarakat yang bertanya, kita nak dengar, nak jawab azan ke nak salat? Maka jawabnya jawab azan, kemudian salat. Untuk apa? Kata di para ulama, liyajma' baina ajril ijabati wat tahiyah, supaya kita dapat kumpul di antara menjawab azan dan akhirnya kumpul salat sunat tahiyah yang masuk di bawah kategori, kalau khutbah kan khutbah, ataupun sudah masuk dalam di bawah tahiyah yang telah bergabung di dalam qabliyah. Wallahu alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.